Ada lagi. Fish on. Okay, Assalamualaikum guys. Bertemu lagi dalam Syafiqanglingchannel. Okay, kali ni aku ada dekat spot bekasnya Haruan itu. Aku nak repeat balik sebab teruk sangat kena buli. Tapi kali ni saya pakai ni soft rock yang ada 2 blade ni. Tengok jauh mana pergi dia. Aku try aku bawa set yang fast action. So jom kita tengok macam mana ni. Ada slide. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Hei, ada anak Haruan ke tu? Lah. First cast selalu jumpa anak Haruan. Anak Haruan sini mama dia kurang sikit kalau soft plastik. Kalau soft plastik lah. Kalau soft rock, kalau soft plastik memang geram. Ada balas tak kena. Tak kena. Ada tak kena. Yo. Angin. Ada sikit angin. Tak nak. Ambil lambat sangat. Ambil awal sikit. Ush. Tu tak kena lagi tu. 2 kali lah. Ni yang sama tu. 2 kali dah. Situ pula. Fish on. Ya, fish on guys. Yeah. Wow, ganas. 2 kali, 3 kali baru ambil. Alhamdulillah. 3 kali ambil bhai. Dalam tu. Hancur soft rock. Okay guys. Strike pertama, alhamdulillah. Ganas betul lah bhai. Koyak dia punya sirit. Ni better scar ni. What a better scar. Kau gaduh Ni mantap. Yes, kasih release. Weh, tak kena. Ada. Tak kena. Besar kat tau.
balas. Aduh, kejut aku. Tu. Kejut saya dia buatnya. Hai. Cik buli je pakai soft rock ni. Sini. Push on. Push on. Yes, yes, yes. Panas. Curut je. Alhamdulillah. Strike kedua. Aku dah agak dah ada. Diam je situ. Tak ada ikan. Mesti ada. Okay guys. Oh. Strike kedua. Alhamdulillah. Boleh garangnya. Yes. Strike kedua. Alhamdulillah. Rezeki. Sawit. Kejut tu. Gigi tak kena. Moments later. Ada lagi. Push on. Ya. Alhamdulillah. Strike yang ketiga guys. Alhamdulillah. Dalam-dalam baik. Ganas. Tu dia. Dalam-dalam. Saiz. Boleh lah. Saiz dah makan lah. Saiz hidangan lah. Saiz pinggang. Okay. Saya release dia. Tapi sangkut pula. Sebab aku buat pelayar. Alhamdulillah. Time for the fight. Kita release, okay. Release. Fish on. Curut. Alhamdulillah. Curut saja. Okay guys. Curut. Strike yang keempat. Curut saja. Padu. Alright. Sikit je ni. Tapi solid. Tengok tu.
Sang kepala je ambil. Thanks for the fight. Okay guys, rasa cukup lah untuk video hari ni. Dah nak start hujan dah. Panas hujan ni aku rasa ni akan hujan berpanjangan. So better aku balik lah. Alhamdulillah ada start 4 ekor. Banyak juga yang lucut. Nak baik lah pakai soft rock ni yang aku dah modified lah. Dia punya blade ni, kena blade ni dari dia 2. Ni asalnya soft rock ESP ni. Buat jadi 2 macam ni. Bunyi bising lah. Sesuai lah kalau waktu bagi yang sunyi-sunyi yang. So cukup lah video hari ni. Yang mana like, yang mana subscribe, aku ucap terima kasih banyak-banyak. Yang mana belum subscribe, sila subscribe, free je kat bawah ni. Aku harap korang dimurahkan rezeki dan diberkati. Kita jumpa di lain video, okay? Assalamualaikum.